kejam dan tidak berperi kemanusiaan. Itulah yang dapat digambarkan apabila pemantau hak asasi manusia Euromed mengesahkan tentera pengganas Israel melancarkan lebih 1,000 serangan artileri mengandungi fosforus putih yang diharamkan di peringkat antarabangsa sejak tercetusnya perang berdarah di semenanjung Gaza 7 Oktober lalu. Menurut Euromed, pihaknya berjaya mendokumentasikan penggunaan fosforus putih iaitu bahan bakar yang boleh menyebabkan penderitaan seumur hidup secara sewenang-wenangnya oleh tentera pengganas Israel di kawasan kepadatan tinggi di Gaza City dan utara semenanjung. Euromed turut memberi amaran penggunaan fosfor putih adalah dilarang oleh undang-undang antarabangsa dan tidak boleh disasarkan kepada atau berdekatan dengan kawasan kediaman mempunyai penduduk atau infrastruktur awam. Hubungan itu, organisasi terbabit menggesa penubuhan jawatan kuasa penyiasatan antarabangsa bebas terhadap penggunaan senjata larangan oleh Israel terhadap orang awam di Gaza. Selain itu, kumpulan hak asasi manusia itu berpendapat bahan terbabit digunakan tentera pengganas rejim Zionis sebagai senjata tambahan untuk meningkatkan pembunuhan secara beramai-ramai dan pindahan secara paksa. Rabu lalu, Euromed mendedahkan mereka menerima testimoni bahawa kira-kira 300 serangan bahan fosforus putih dilancarkan Israel ke dataran kediaman yang penuh sesak di Bandar Bait Lahia di utara Gaza dalam masa kurang 40 minit. Terdahulu, laporan mengenai pelbagai bekas fosforus putih direkodkan di kawasan sesak di kejiranan Sheikh Radwan di Bandar Gaza. Malah serangan serupa juga dilaporkan di kamp pelarian Al-Shati, barat Gaza serta kamp Jabalia di utara semenanjung Gaza. Menurut Euromed, penduduk Palestin di kawasan terbabit serangan bahan itu mengakui mengalami masalah pernafasan yang teruk selepas terhidup fosforus putih. Organisasi yang berpangkalan di Geneva itu menegaskan bahawa pengganas Israel terus melanggar prinsip perimbangan dan diskriminasi dengan menyasarkan secara langsung nyawa dan kesihatan orang awam. Lebih keji lagi, pengganas Israel turut menggunakan senjata yang dilarang di peringkat antarabangsa iaitu suatu pelanggaran terang-terangan terhadap undang-undang kemanusiaan antarabangsa dan peraturan perang.